Sebelum saya mengamalkan produk Adra ni, saya kerap jugalah mengalami batuk-batuk, sesama, kadang demam tu kadang 6 bulan sekali tu adalah. Saya Rozana binti Osman, tinggal di Keramat Kuala Lumpur. Saya berumur 55 tahun, nak masuk 56 tahun ni. Sebelum saya mengamalkan produk Adra ni, saya kerap jugalah mengalami batuk-batuk, sesama, kadang demam tu kadang 6 bulan sekali tu adalah. Bila saya amalkan produk Adra ni tahun 2020, bulan 3 sebelum COVID-19, lepas tu saya baru perasan dalam masa 3 bulan, tak ada batuk, tak ada sesama. Demam pun macam dia nak demam tapi dia macam terencat tau. Terencat dah tak jadi demam. Lepas tu saya baru-baru ni ada sakit telinga. Saya pernah korek sampai berdarah tau. Bila saya pergi ke klinik, dia kata tisu-tisu dalam telinga saya tu dia macam ada rosak sikit. Saya cek telinga saya tu tahun 2020. Saya buat follow up tu setiap 3 bulan. Lepas tu dia cakap, macam mana boleh nampak macam dah okey cepat lah, dia cakap macam tu. Tu saya amalkan produk Adra. Tapi saya dapat kesan tu macam sembuh tu lebih cepat. Doktor pun macam terkejut, macam dah okey je, dia boleh check telinga saya untuk follow up kan. Saya kenal produk Adra ni, saya tengok Instagram dia, Facebook dia. Walaupun saya tak like Facebook, tapi saya sebenarnya memang tengoklah ejen-ejen buat live. Instagram tu memang saya tak lupalah, setiap hari saya mesti nak tengoknya lah. Saya rasa saya nak cuba, mungkin dah tergerak daripada Allah kan, Adra Bayrul Syam ni. Sebab dia ada GMP practice kan dekat bahagian mana GMP practice kat kotak apa? GMP practice, GAP, jadi saya yakin. Orang-orang yang ragu-ragu tentang produk ini, cuba dulu. Bila dah cuba tu nanti dia akan automatik kita akan rasa yakin yang produk ini membantu. Pada orang-orang yang selalu demam, sesama, batuk, kalau nak cepat sembuh tu memang kena amalkan produk ini. Harapan saya, demam, batuk, sesama tu dah tak ada lagi. Itulah harapan saya sehingga ke akhir hayat saya. Demam, batuk, sesama. Lepas tu yang telinga saya akan sembuh sepenuhnya. Sebab dia masih tengah recover lagi. Jadi saya haraplah di masa akan datang nak ada keajaiban tu supaya dia sembuh.